baik terima kasih sahi kerajaan serawak komited dalam memerangi gejala rasuah bagi mencapai hasrat menjadi negeri maju dan berintegriti tinggi menjelang tahun 2030 ini dilakukan menerusi program rintis kick off pelaksanaan MSISO 37001 2016 sistem pengurusan anti rasuah ABMS anjuran unit integriti dan ombudsman serawak Berucap merasmikan program itu di Kuching hari ini, Setiausaha Kerajaan Negeri, Dato' Amar Jal Sameon memberitahu program rintis tersebut merupakan satu usaha untuk mendapatkan pensijilan ABMS bagi agensi-agensi kerajaan di Sarawak selaras dengan inisiatif pelan anti rasuah nasional peringkat kebangsaan. Jelasnya, ABMS menggariskan pelbagai polisi dan prosedur yang boleh dipatuhi dan digunakan sebagai ukuran kawalan sistem pencegahan rasuah sekaligus membantu melaksanakan sistem Sistem pengurusan yang lebih berkesan bagi mencegah, mengesan dan menangani isu rasuah dalam sesebuah organisasi. Selain itu tambahnya terdapat enam buah agensi yang terlibat dalam program berintis ABMS ini dan dijangka akan menjadi penanda aras kepada agensi-agensi lain pada masa akan datang. Sementara itu Dato Amar Jaul juga berkata meskipun Malaysia merekodkan skor indeks persepsi rasuah yang tidak memuaskan dalam laporan Transparency International Malaysia bagi tahun 2021 namun ia tidak akan melunturkan semangat Sarawak untuk meningkatkan agenda anti rasuah di negeri ini. Justru beliau yakin program rintis ini akan mengukuhkan lagi integriti dalam kalangan agensi-agensi kerajaan berasaskan dasar negara bagi amalan baik peraturan bagi melahirkan penyampaian perkhidmatan awam yang lebih cekap, berkesan dan telus. Seramai 60 peserta daripada 6 agensi kerajaan negeri iaitu Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Jabatan Ketua Menteri, Jabatan Hutan Sarawak, Jabatan Agama Islam Sarawak, Sarawak Forestry Corporation dan Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah Rekoda terlibat dalam program rintis berkenaan. Turut hadir ialah pengarah Unit Integriti dan Ombudsman Sarawak, Adana Jed. Kerja-kerja pembinaan jalan berkembar sepanjang 1.1km berhampiran projek pembinaan tebingan Sungai Limbang Fasa 2 dilaporkan lewat 40% daripada jadual asal. Perkara itu dimaklumkan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Liasan semasa meninjau projek tersebut memberitahu terdapat dua masalah yang menyebabkan kelewatan berkenaan. Ini disebabkan oleh... Uh slip failure of the waterfront project jadi ini juga menjadi satu penyebab ya. disebabkan itu pihak uh, council telah pun mengarahkan uh, Rekodah untuk memberhentikan kerja-kerja uh, keduanya disebabkan oleh uh, isu berhubung dengan relocation of the ACB, kabel jadi kita tunggulah bila pihak yang berkenaan dapat menyelesaikan masalah yang timbul berkaitan dengan waterfront yang yang jatuh itu, yang jatuh itu so we will going to cover it up huh? dan kerja-kerja lain akan diteruskan ya yeah? jelasnya lagi berhubung isu penempatan semula kabel milik Sarawak Energy Berhad SEB ia akan diselesaikan dalam tempoh terdekat oleh pihak SEB sendiri Dato' Amar Awang tengah berkata demikian kepada pemerintah selepas melawat projek jalan berkembar itu di Limbang. Beliau juga memaklumkan masalah tersebut akan ditangani dengan segera selepas segala isu dapat diselesaikan. Universiti Malaysia Sarawak Unimas akan mengadakan majlis convocation yang ke-25 pada 14 hingga 17 Februari ini. Pendaftar Unimas Azlan Ramli memberitahu tahun ini seramai 3,587 bakal graduan akan menerima penganugerahan termasuk 442 graduan ijazah sarjana muda dan ijazah doktor falsafah. Katanya kali ini majlis convocation dibuat secara bersemuka dan hanya menjemput bakal graduan tanpa membawa keluarga bagi mematuhi prosedur operasi standard yang telah ditetapkan. Hazlan menyatakan demikian selepas membuat kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johri Tun Openg di Wisma Bapak Malaysia hari ini. Jelasnya kunjungan itu bertujuan untuk menjemput Ketua Menteri ke Majlis Penganugerahan Unimas pada 15 dan 16 Februari. Turut hadir semasa kunjungan hormat berkenaan ialah pengerusi Lembaga Pengarah Unimas Tan Sri Datuk Sri Panglima Zulung Majarai dan Naib Chancellor Datuk Dr. Muhammad Kadim Soaidi. Dalam perkembangan berasingan, Ketua Menteri juga menerima kunjungan hormat daripada Persekutuan Persatuan Cina Sarawak yang diketuai oleh Presidennya, Datuk Richard Wee Liang Chiat, yang antara lain membentangkan resolusi persatuan berkaitan sosioekonomi, pendidikan dan kesihatan awam. Turut dikemukakan dalam kunjungan tersebut ialah memohon persetujuan bagi pembinaan rumah orang tua yang dicadangkan oleh Persatuan Hung Nam Siang Eng, Sarawak. Ketua Menteri akan membantu dalam pembinaan rumah orang tua itu. Turut hadir ialah pengerusinya Te Bun Sin. Sektor pertanian akan diberi tumpuan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Mambung terutama penanaman kopi. Menteri Muda Pengangkutan yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Mambung, Datuk Dr. Jerib Susil berharap cadangan pembinaan sebuah pusat pengumpulan, pemprosesan dan pembungkusan untuk biji kopi di Bayur Pedawan dapat diluluskan dalam waktu terdekat. Katanya tapak di Bayur itu masih menunggu kelulusan daripada Jabatan Tanah dan Survei serta Kementerian Berkaitan. We have to prepare uh, coffee collection centre sebab pada tiga tahun yang datang uh, mereka yang telah menanam kopi, we have to find a place where to sell the coffee. Datuk Dr. Jerib berkata demikian kepada media selepas majlis simbolik penyerahan projek transformasi luar bandar bagi menaik taraf Dewan Serbaguna Kampung Petak di Padawan. Ujarnya Kampung Petak merupakan kampung pertama di Dun Mambung yang telah selesai membuat dokumentasi tanah. Kerja-kerja menaik taraf perasarana Dewan Serbaguna tersebut yang menelan kos rm ringgit turut meliputi pemasangan dinding batu, lampu siling, pengubahsuaian sistem peparitan dan pagar besi. Seramai 16 individu hilang tempat untuk berteduh selepas kediaman mereka musnah dalam kejadian kebakaran awal pagi tadi di Kampung Tanjung Bako Kucing. Menurut Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak, kebakaran itu mengakibatkan sebuah rumah jenis struktur tidak kekal musnah 100% namun kesemua penghuni yang terdiri daripada empat keluarga iaitu lima lelaki dewasa, empat wanita dewasa dan tujuh orang kanak-kanak bagaimanapun tidak mengalami sebarang kecederaan. Terdahulu pihak bomba menerima panggilan kecemasan pada pukul 1.38 pagi dan telah mengerahkan 16 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Samarahan serta Tabuan Jaya ke lokasi kejadian. Namun jalan kampung yang sempit telah menyukarkan pergerakan jentera ke lokasi berkenaan. Setibanya pasukan bomba, api marak dan operasi pemadaman dibuat dengan teknik offensive firefighting dan firebreak untuk mengawal api dari merebak ke rumah berhampiran. Pasukan bomba dapat mengawal kebakaran pada pukul 2.14 pagi dan operasi sepenuhnya tamat pada 4.25 pagi. Punca dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Baiklah saudara sekian berita dari Sarawak kita kembali bersama Zahir di Angkasa Puri. Silakan Zahir.